Jenazah jurulatih legenda Muhammad Azraiko Abdullah, 72 tahun, selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Taman Uda kira-kira pukul 6.30 petang semalam. Terdahulu, jenazah dibawa dari sebuah pusat perubatan swasta ke rumahnya di Kampung Alus, Madum Alustar sebelum disembayangkan di Masjid Sultanah Bahiyah. Lebih 200 orang terdiri daripada ahli keluarga dan rakan arwah hadir pada majlis pengebumian. Terdahulu, Cosmo Online melaporkan Malaysia sekali lagi kehilangan permata dalam industri bola sepak tempatan apabila Muhammad Azraiko meninggal dunia akibat sakit dalam perut di sebuah pusat perubatan swasta semalam. Awaiham Muhammad Azrai disahkan meninggal dunia pada pukul 12.05 tengah hari semalam ketika menerima rawatan di pusat perubatan tersebut.